yang baru saja mengikuti channel ini, sila tekan subscribe dan tekan tombol lonceng untuk mendapatkan berita lebih menarik selepas ini. Konsep Jualan Hitam 2022 ekspedisi yang ditunda pada 25 Mac ini akan diteruskan tanpa kehadiran Ali sebagai penyanyi utama ekspedisi. Penganjurnya Senior.com dalam satu kenyataan berkata, tempat Ali akan digantikan oleh barisan selebriti sebagai tribute serta pemberi semangat kepada Ali yang kini dirawat di Hospital Ampang selepas ditidurkan akibat mengalami kesukaran bernafas. Susulan perkembangan terbaru kesihatan Ali yang masih dalam pemantauan pihak hospital, kami mengambil keputusan untuk memberi ruang kepadanya untuk memastikan tahap kesihatan pulih sepenuhnya. Oleh yang demikian, konsep Jualan Hitam 2022 ekspedisi yang ditunda ke tarikh baharu iaitu 25 Mac ini akan diteruskan tanpa kehadiran Ali sebagai penyanyi utama ekspedisi. Tempat beliau akan digantikan oleh barisan sahabat-sahabat artis yang akan tampil menggantikannya sebagai tribute dan pemberi semangat kepada Ali. Mereka akan menyanyikan lagu-lagu popular nyanyian Ali bersama ekspedisi di konsert itu nanti. Senior.com akan mengumumkan nama-nama mereka dalam masa terdekat ini, katanya dalam satu kenyataan. Menurut Senior.com, sebahagian daripada jualan tiket konsert terbabit juga akan disumbangkan kepada Ali sebagai tanda sokongan dalam mengharungi dugaan ini. Pihak Senior.com ingin mengajak sahabat-sahabat dan peminat-peminat ekspedisi untuk terus menyokong serta mendoakan Ali segera pulih, katanya. Tiket konsert Jualan Hitam 2022 ekspedisi boleh didapati di laman web senior.com dengan harga RM18. Ali yang dirawat di Hospital Ampang terpaksa ditidurkan kemarin selepas mengalami kesukaran bernafas. Terdahulu, Ali dikejarkan ke hospital berkenaan Jumaat lalu apabila tiba-tiba didapati tidak bermaya ketika mahu makan selepas selesai berlatih di studio milik pemain bass ekspedisi. Eddie dipandang indah sebagai persiapan untuk konsert Jualan Hitam 2022.